Okay, kita dah siap dah pasang kemah. Okay, hari ni hari cuti, weekend, Jumaat Sabtu. Kita pergi camping dekat Lake Martin. Satu jam je sampai daripada rumah ke sini. Alhamdulillah, cuaca sangat baik. Tak hujan, tak panas. Okay. Assalamualaikum guys, sekarang ni kami dah berada dekat tempat camping. Okay, lepas tu, ni tadi Abah Siri dah siap dah buat kemah. Oh, tengok ni, besar, cantik. Dengan Papa, dengan adik lah Siri. Dengan Afi ada juga. Dengan Bibi, Bibi paling banyak buat. Lepas tu tengok tu, Papa tengah cucuk tanam. Ha, okay, tengok ni. Ha, yang tu, cucuk paku. Pasang pancang. Okey, lepas tu di sini kita boleh lihat ada unggur api. Ada timah lah. Unggur api tu nak bagi panas malam ni sebab malam ni sejuk. Dan di sini kita boleh nampak ada tempat masak. Nak masak Maggi. Sedap Maggi. Maggi kari. Okay, nampak ni? Haa, macam tu. Okay, lepas tu. Basi tengah buat apa? Oh, dia tengah apa tu pasang gas. Okay, di sini kita boleh mandi. Terjun je from flip pun. Kalau ada apa. Oi, api dah naik. Ni abang sana dah boleh mandi sebab sana ada tangga. Sini pun boleh mandi. Terjun je. Shoo. Okey, lepas tu kat sini dapat ni jaket yang ada banyak. Tapi je kalau kamera tak nampak. Sini bibis jom. Okey, lepas tu dekat sini kita boleh sewa. Oi. Apa tu? Ikan? Ikan ke? Wow. Kalau bibi baling, tak tentu. Okey. Kita boleh sewa lagi. Adalah, tak tahu nak cakap apa. Okey, bye-bye.
Tepi. Satu, dua, tiga. Ini awalnya apa?
Bye.